Testing 1, 2, 3. Hello. Hey everyone, with me again dalam episode Quarantine Lockdown Edition again. Okay, aku harap korang semua sihat and baik-baik aja. Stay at home. Stay at home. Aku bet korang yang kat luar sana semua mesti tengah boring, especially street photographer, sebab tak dapat keluar shooting ataupun shoot whatever you like, and mesti tengah boring kat rumah sama macam aku, tak dapat keluar. And aku ada few roll filem yang aku belum dapat hantar develop sebab kedai pun tutup. For this video, aku nak share dengan korang. Baru-baru ni aku ada tengok satu video ni dekat YouTube. Aku share link kat atas. Seorang fotografer street ni, dia buat virtual street shooting dengan menggunakan Google Maps Street View. Kepada siapa yang masih tak tahu lagi apa tu Google Maps Street View, it's basically 360 street view yang korang boleh guna melalui Google. Korang just type Google Maps and then ada dalam tu. So hari ni aku nak tunjuk aku punya street shooting menggunakan Google Maps Street View ni. So basically korang boleh guna ni as untuk asah mata ataupun practice kita punya street photography eye. So aku harap korang enjoy and watch sampai habis. Okay guys, this is Google Maps yang aku dah buka. So aku pilih untuk pergi ke mana? Ke Mexico. Kalau nak tunggu aku pergi Mexico, aku tak sure bila boleh pergi. So aku just random pick aku nak pergi ke mana. Kita pergi belah bawah yang ada beach. Kita pergi dari sini lah. So apa yang korang perlukan is korang klik yang kuning, warna kuning bawah ni. So dia akan keluar highlighted road tau. So kat sini yang korang boleh street view. So aku just random lah. Aku drop down this yellow man. Dia akan terus ke street. Yes, this is Mexico. Okay, apa yang kita perlu buat is just kita screenshot. Kita white sikit. Kita screenshot. Just continue. Okay, macam ni kan. Mungkin boleh snap. Alright. Macam ni ada moment kan. Cantik. Boleh lah. So kalau dah tak ada apa-apa, kita just patah balik. Kita pergi tempat lain pula. Kita pergi city dah apa lah. Tak apa. Kita random je. Macam banyak ni jalan lah. Kita just drop down anywhere we want. Okay, one thing yang aku perasan, kalau dia serta tempat dia lain tau, dia punya cara capture dia. Macam ni dia guna high angle sebab dia nampak high angle sebab dia gunakan kereta. Semalam aku ada pergi tengok kat Japan, dia nampak macam biasa low angle sebab dia guna basikal ataupun dia jalan kaki. Yang ni lain. Okay, kita keluar lah. Kita tempat lain pula. Kata travel kan. Kalau ada penerangan lagi best lah. Kita try di sini. Ni budak ni buat apa? Macam apa budak angle. Okay. Sini kan. Belakang sikit.
Okay. Okay, boleh kita ambil scenery ni sikit. Kita keluar daripada tempat ni. Mexico besar mana? Mexico City ni kan? Okay. Try Mexico City. Wow. Tengok population dia. Aku tak sure kat mana yang best, so just random drop. Ni orang. Okay ni guys. Dah macam ni. Ramai orang kat sini. Ni. Try habis sini. Skirt sikit. Look at this. Wow, cantik. Cantik area ni. Teruskan. Cantik rumah ni. Ada anjing. Nampak. Ni macam best. Okay. So macam ni kan. Cantik tak? Last pergi desert. Kalau ada desert. Okay, sini kot. Ni nampak macam desert kan. Ni. Sebelum aku habiskan video ni, aku terlupa nak cerita yang teknik ni sebenarnya inspired by seorang artis ni. Aku panggil dia artis sebab dia seorang yang kreatif and gambar dia memang superb. Nama dia Jackie Kenny, seorang fotografer yang tak pernah travel ke mana-mana pun, tapi dia dapat capture gambar-gambar yang best around the world. Okay, side story. Dia ni menghidapi sejenis disorder iaitu agoraphobia. Agoraphobia ni ialah sejenis anxiety disorder which seorang yang takut and phobia untuk keluar atau takut untuk berada di suatu situasi yang mana seorang itu akan mudah berasa panik. Jadi dia ni jumpa kaedah atau cara yang senang untuk dia berkarya, which is dia menggunakan Google Maps Street View untuk mengelilingi dunia. So apa yang aku baca, dalam kira-kira 26,000 screenshot yang dia dapat, macam-macam tempat and moment yang dia dah capture, and gambar dia semua superb, lawa-lawa, serius. Korang boleh check out link kat bawah. Honestly aku cakap benda ni memang fun, korang semua boleh try enjoy. So sesuai dengan waktu MCO ni, PKP ni, korang tak payah keluar, korang tak perlu travel, so korang boleh just capture moment through Google Map Street View ni, macam aku buat. So that's it guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe. If ada apa-apa komen ataupun cadangan, korang boleh komen kat bawah. Until next time.